Tak faham lah. Apa benda? Oh. Kenapa? Kenapa? Adik tengok apa tu? Tengok Master Ink. Adik tengok apa tu? Monster Bahasa apa tu? Mami tak berapa faham lah, tak tangkap. Ya ke? Lagi? Lagi? Oh, best. Best. Set point. Yeay, cerai. Cerai. Cepat. Set point. Yeay, yeay, set point. Set point. Yeay, cerai. Kaki berdosa.